Three. Most wanted target survived. Good job. Alright. One. Member kita tak vision pun kita nombor satu eh. Pergi kanan ni. Nak kanan rap ke kanan dalam? Kanan, cuci kanan dulu lah. Cuci kanan, okey. Ah, tu ni, enemy. Pushing. Dah ambil dia. Enemy soldier incoming. Dalam lubang. Kat belakang kita pun ada eh. Allah. Feeling better. Ya, dengan kat. Okay, yang dalam ni dah mati belum eh? Located the belt. Enemy dropping into the AR. Throwing grenade. Ya. Mati, aku dah tembak yang aku ni. Ada di situ, di situ, di situ. Belakang yang kat aku. Masih ada. Masih ada. Nice. Kawan kita kalau ada ni kan function sikit. Ada orang kami eh, on left side. Okay, okay. Enemy dropping AO, itu ayat paling tak sedap je dalam ni. Amarok. Boleh belahat? Tak belahat. Ke atas. Belakang. Mati. Atas mati. Lagi. Keep coming siap. Kita boleh menang tau. Belakang. Sekejap, kita kena kita pasang selamat sikit lah. Ya. Ramai tu tengah drop tu. Lari. 34 second eh, 34 second. Ni ramai eh. Move on my waypoint. Sini ada orang eh, orange. Fucking waypoint coordinates. Dropping into the AR. Oh, jeez. Busy, sia. Lepas ruby diamond eh. Diamond eh. 2.2M. Gila, gilers. Okay, member kita yang seorang tu contribute lah. 386, okay lah.